Perjanjian Hudaybiyah adalah perjanjian yang dimeterai dengan kaum Quraisy yang merampas harta orang Islam dalam buku Fatwa Palestina pengarang Dr. Yusuf Al-Qaradawi, PTS Islamikasen. BHD. Selangor Malaysia tahun 2014. Perjanjian Hudaybiyah adalah perjanjian yang dimeterai dengan kaum Quraisy yang merampas harta orang Islam. Syekh Abdul Aziz bin Baz membalas balik jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi terhadap fatwa beliau, sebagaimana yang terdapat dalam makalah, yaitu artikel yang tersebar dalam majalah Mujtama, bilangan 1133. Makalah itu diterbitkan pada 9 Sya'ban tahun 1415 Hijrah, bersamaan 10 Januari 1995. Makalah ini membincangkan perjanjian damai dengan Yahudi dan beliau menjawab kembali kritikan Dr. Yusuf Al-Qaradawi terhadap fatwa beliau dalam makalah yang tersebar dalam Akhbar Al-Muslimun. Makalah itu diterbitkan pada 12 Rejab 1415 Hijrah. Dr. Yusuf Al-Qaradawi menjawab fatwa ini selepas disoal oleh pemuda Palestina mengenai fatwa Syekh Abdul Aziz bin Baz. Syekh Abdul Aziz bin Baz berkata, perjanjian damai dengan bangsa Yahudi tidak ditegak, sekiranya ia membawa kepada kebaikan dan keamanan untuk penduduk Palestina di negara mereka. Di samping itu, rakyat Palestina dapat berpegang dan mengamalkan agama mereka tanpa ada sebarang gangguan. Dr. Yusuf Al-Qaradawi mengatakan, saya membelakangi kebenaran karena bangsa Yahudi adalah perampas. Beliau juga mengutarakan hujah-hujah yang mengatakan, penduduk Palestina tidak harus mengadakan perjanjian damai dengan bangsa Yahudi. Saya berterima kasih kepada Dr. Yusuf Al-Qaradawi karena mengambil berat perihal perbincangan ini dan saya menghargai kesungguhan beliau merungkaikan kebenaran melalui pandangan beliau sendiri. Tidak syak lagi, sememangnya setiap perkara itu dilihat kepada istidlal dan kita boleh mengambil ataupun menolak kata-kata seseorang, melainkan golongan masum, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan para nabi, kenyataan beliau benar karena dalam semua masalah khilaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah An-Nisa ayat 59. Kemudian jikalau kamu berselisih dalam sesuatu perkara, maka kembalikanlah ia kepada Allah dan Rasul-Nya jikalau benar kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik untuk kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Asy-Syura ayat 10, dan apa juga perkara yang kamu berselisihan padanya, maka hukum pemutusnya terserah kepada Allah. Ini disepakati oleh ahli sunnah wal jamaah. Tetapi, dalil-dalil yang saya sebutkan sebelum ini sudah menjelaskan berkenaan perjanjian damai antara penduduk Palestina dan bangsa Yahudi. Saya menjawab pertanyaan yang diajukan oleh pelajar kuliah syariah daripada Universiti Kuwait kepada saya. Risalah jawaban ini disebarkan dalam Akhbar Al-Muslimun diterbitkan pada hari Jumat, 19 Sya'ban 1415 Hijrah bersamaan 20 Januari 1995. Risalah ini menjelaskan beberapa kemuskilan yang berlaku kepada saudara kita yang bertanya. Saya ingin menjelaskan kepada Dr. Yusuf Al-Qaradawi dan ahli-ahli ilmu yang lain, sebenarnya Quraisy merampas harta golongan muhajirin dan rumah mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Hasyr, ayat 8. Lah itu, orang fakir yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya dan harta bendanya karena mencari limpah kurnia daripada Allah dan keredaannya, serta menolong agama Allah dan Rasul-Nya, mereka itu adalah orang yang benar. Oleh itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengadakan perjanjian damai dengan Quraisy pada tahun ke-6 Hijrah. Perjanjian itu tidak menafikan perbuatan yang dilakukan oleh musyrikin Makkah sebelumnya. Mereka menzalimi kaum muhajirin dengan merampas rumah dan harta mereka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat perjanjian itu membawa kebaikan kepada kaum muhajirin dan kepada individu selain daripada muhajirin yang berminat dengan Islam. Saya juga ingin menjawab pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi yang mengumpamakan sekiranya rumah seseorang dirampas kemudian perampas menghalau dia dan keluarganya daripada rumah itu. Kemudian, perampas mengajak tuan rumah yang dihalau tadi mengadakan perjanjian damai antara satu sama lain. Dr. Yusuf Al-Qaradawi mengatakan, perjanjian itu tidak sah. Ini betul-betul aneh, bahkan sengaja disalahkan. Tidak syak lagi, sekiranya orang yang dizalimi red haknya diambil, lalu saling berdamai dengan orang yang menzalimi dirinya. Dia ridho haknya diambil karena dia tidak mampu mengambil semula semua haknya. Perkara-perkara yang tidak dapat dilakukan semua, jangan ditinggalkan semuanya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah At-Taghabun, ayat 16. Oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah sedaya upaya kamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turut menerangkan dalam surah An-Nisa, ayat 128, karena perdamaian itu lebih baik. Jadi, lebih baik kita memiliki satu bilik daripada bilik-bilik yang ada di rumah kita daripada kita dihalau dan terpaksa tinggal di tempat terbuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata lagi dalam surah Muhammad, ayat 35. Maka janganlah kamu lemah dan mengajak berdamai, padahal kamu adalah orang yang tertinggi keadaannya. Dan Allah bersama-sama kamu dan Dia tidak akan mengurangi pahala amal-amal kamu. Ayat ini menunjukkan, apabila orang yang disalimi tadi lebih kuat daripada orang yang menzalimi, maka dia harus menuntut kembali haknya. Tetapi, ayat ini tidak mengharuskan kepada orang yang disalimi tadi sekiranya dia tergolong dalam kalangan orang yang lemah. Mereka perlu menyerah diri. Menyerah diri lebih baik daripada disalimi. Sekurang-kurangnya, dia dapat mengambil kembali haknya meskipun sedikit. Jikalau dia tidak mampu menyatakan kekuatan, tidak mengapa untuk dia menyerah kalah. Imam Ibnu Katsir menyebut ketika mentafsir ayat ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengadakan perjanjian Hudaybiyah dengan musyrikin Makkah selepas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpendapat bahwa perjanjian damai itu membawa kebaikan. Perjanjian damai itu lebih baik daripada berperang dan saling membunuh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah sebaik-baik contoh untuk diteladani. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Al-Fat, ayat 18, sungguh, Allah meredai orang-orang mukmin ketika mereka berjanji setia kepada kamu, Muhammad, di bawah pohon. Ketika mereka membatalkan perjanjian, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan mereka berperang pada hari pembukaan kota Makkah. Mereka berperang di negara mereka sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kemenangan kepada negara itu. Lalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menguatkan pakatan mereka, mengampuni mereka. Maka, sudah sempurna pembukaan dan kemenangan kota Makkah. Untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala juga segala pujian dan kurniaan. Saya memohon semoga Dr. Yusuf Al-Qaradhawi dan semua ulama meneliti kembali dalil-dalil yang disebut berdasarkan hujah-hujahnya dalam Akhbar Al-Muslimun pada 19 Sya'ban 1415 Hijjah, bersamaan 20 Januari 1995. Jelas bahwa, wajib berjihad menentang musyrikin daripada kalangan Yahudi mengikut kadar kemampuan sehingga mereka berdamai ataupun membayar cukai sekiranya mereka terdiri daripada kalangan mereka yang patut membayar cukai. Ini berdasarkan dalil-dalil dalam Al-Quran dan As-Sunnahi. Sekiranya tidak mampu, mereka tidak dipaksa supaya mengadakan perjanjian damai. Ini diharuskan selagi ia membawa manfaat dan tidak memudaratkan umat Islam. Jadi, fatwa yang saya utarakan itu diteladani daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam peperangan dan perjanjian damai yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kita berpegang pada dalil syarak yang umum dan khusus. Ini adalah jalan yang selamat di dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik kepada kita dan menunjukkan kepada kita jalan yang benar dan diredainya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kita perihal cara bagi memahami agama dan istiqomah, yaitu berterusan dalam memenangkan agamanya serta meninggikan kalimahnya. Di samping itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menaikkan kepimpinan Islam, berpandukan hukum syariah dan berhukum dengan hukum syariah itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mengajar kita supaya berwaspada daripada perkara-perkara dosa. Selawat dan salam hanya untuk junjungan besar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.